Assalamualaikum dan salam surat aku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 6 April 2021 bersama saya Al-Faris Jumurin. Tumpuan berita, Jabatan Tanah dan Survey JTS Sarawak telah berjaya mengukur seluas 988,284 hektar tanah setakat Mac 2021 dengan 772,102 hektar telah diwartakan. Menurut pengarah JTS Abdullah Julaihi, keluasan ini siap untuk dibangunkan dengan aktiviti pertanian moden, menyahut seruan teras kedua di dalam GTP 2010 serta memacu transformasi pertanian moden ke arah Sarawak Negeri Maju menjelang 2030. Katanya kerja pengukuran di lapangan dijangka bertambah aktif dengan peruntukan dana daripada Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Untuk rekod secara kumulatif sehingga 15 Mac 2021, seluas lebih 988,000 hektar telah berjaya diukur, di mana lebih 772,000 hektar telah diwartakan. Keluasan ini siap untuk dibangunkan dengan aktiviti pertanian moden, menyahut seruan teras kedua di dalam GTP 2010, lebih-lebih lagi untuk memacu transformasi pertanian moden ke arah Sarawak Negeri Maju 2030 sebagai hub pengeluar makanan atau food basket. Dengan dana daripada Kerajaan Persekutuan sejumlah 21.5 juta bagi tahun 2021 ditambah dana Kerajaan Negeri 40 juta secara progresif dari tahun 2019, kerja-kerja pengukuran tanah di lapangan dijangka bertambah aktif pada tahun ini. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Perjumpaan Pegawai Land and Survey Sarawak bersama Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg di Kuching pada Isnin. Menjelas lanjut, beliau berkata sejumlah 4,645 lot kediaman telah diluluskan melalui skim penempatan semula SPS dan skim pembesaran kampung SPK dalam rancangan Malaysia ke-11. Dalam tempoh RMK ke-11 sahaja, sejumlah 4,645 lot kediaman telah diluluskan melalui SPS dan SPK. Daripada 54 projek tersebut, 36 telah disiapkan, manakala 18 projek diteruskan dalam RMK ke-12. Kita jangkakan jumlah projek SPS dan SPK ini akan bertambah berdasarkan popularitinya serta permintaan. Pada majlis itu, pasukan Land Stahai QJTS Limbang dan Inotech Q9 JTS Bintulu menerima anugerah khas yang disampaikan oleh Ketua Menteri. Berita seterusnya, Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana, Datuk Muhammad Narodin Majais telah merasmikan Zuma Enterprise dan B. Mori Mi Kuning Zaidah di kawasan industri Mara, KIM, Demak Laut pada Isnin. Dalam majlis itu, beliau melahirkan rasa bangga dengan pencapaian kedua-dua pengilang makanan yang berjaya meningkatkan kapasiti pengeluaran produk dengan menggunakan mesin separa otomatik. Jadi kita tidak ada pilihan lain melainkan mencari cara bagaimana kita nak memenuhi keperluan dan permintaan manusia yang semakin hari semakin bertambah. Satu daripada jawapannya ialah kita menggunakan cara moden untuk pengeluaran. Seperti apa yang kita saksikan hari ini dalam bidang makanan, walaupun belum auto sepenuhnya, walaupun belum tahap besar sepenuhnya. Jadi saya ucapkan tahniah kepada pengenang pertama kali Bumi Putera kita, yang dulu mula-mula melahmi itu kita dengar di rumah saja, sekarang dah di kedai. Dalam majlis yang sama, beliau menyerahkan mock check program graduan ke arah keusahawanan gerak kepada Zuma Enterprise berjumlah RM20,000 dan mock check program usahawan teknikal dan vokasional kepada B. Mori Mi Kuning Zaidah juga berjumlah RM20,000. Sementara itu, pemilik Zuma Enterprise, Normawati Muhammad Hamdan, ketika ditemui memberitahu beliau merancang untuk memperluaskan perniagaannya ke luar negara. If kami nak go keluar daripada Malaysia, kami kena cari mesin yang suitable yang boleh fulfill kami punya demand. Dan alhamdulillah kami dah dalam proses halal dan menunggu untuk diaudit lagi. Dan selepas diauditnya, kami telah dilamarlah oleh satu agensi tabung haji untuk
kedua distributor daripada yang market produk ke overseas. Bagi pemilik Bimori Mi Kuning Zaidah, Muhammad Nazri Aboy, beliau berharap dapat mengembangkan jualan produknya ke semenanjung Malaysia. Setakat itu kami masih proses di pasar. Setakat itu paling jauh kami rasa semunjan dengan sepatan. Semunjan, gedung, lundu, ya dah paling jauh lah. Di area Kuching tu dah kena makan semua kami dah cover dah. Maksudnya dah ada dah permintaan lah. Pasal pasar-pasar di Kubah Ria, mana pasar Borong di sini dah kami dah supply lah. Setakat itu. Jadi sebab apa kami nak pergi ke Wamada tahap Miklin, kami nak pergi lebih jauh. Namun Miklin kami boleh tahan setahun, kami boleh pergi ke seberang laut. Nak pergi ke sebenarnya target kami lah. Selanjutnya, di Mukah dengan orang ramai, khasnya di bahagian itu diingat untuk tidak menyebarkan berita tidak benar mengenai vaksin COVID-19. Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi menegaskan perbuatan tidak bertanggungjawab itu dikhuatiri akan menakut-nakutkan penduduk untuk mengambil vaksin berkenaan. Katanya orang ramai tidak perlu takut kerana pengambilan vaksin itu tidak menyebabkan sebarang alahan yang membimbangkan. Marilah kita mendaftar untuk vaksin COVID-19 untuk imuniti kelompok demi kesejahteraan bersama. Lindung diri, lindung semua. Abdul Yaakob berkata demikian semasa menerima suntikan dos pertama vaksin itu di Dewan Suara Mukah pada Ahad. Beliau kemudian meninjau simulasi yang dilaksanakan oleh Jawatankuasa Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF Daerah Mukah. Di Julau pula, rumah John Kennedy di Nanga Jempai bakal berubah wajah selepas siapnya projek menaik taraf rumah panjang tersebut di bawah pelaksanaan projek transformasi luar bandar RTP 2021. Adun Meluan Roland Duat berkata projek pemasangan jubin lantai rumah panjang 15 pintu yang menelan kos sebanyak RM100,000 kini hampir siap dan dilaksanakan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Yang kebetau pendalama lagi ketembuk pelaku pesan daya tu. Projek tu mari diberi kota tu tadi hanya 100 berapa ribu bukan salah? 1,000. Okay, jadi harapkan kerja bala kontraktor tu di gagak sedang mana awak keudah yang siap kita bisa mendak kualiti kerja. Jadi tu utai dekarapkan yang berhormat. Beliau berkata demikian semasa meninjau perkembangan projek tersebut pada Ahad. Sementara itu, tuai rumah John Kennedy merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak khususnya Roland Duat yang telah meluluskan projek RTP untuk rumah panjangnya. Dalam program berasingan, Roland Duat turut menyampaikan cek RM10,000 kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Jeffrey di Nanga Entabai untuk menjayakan program mereka pada tahun ini. Laporan berikutnya, orang ramai khususnya yang hendak memasuki atau melintasi bahagian Bintulu untuk Kemiri perlu menjalani ujian calitan RT-PCR 3 hari terlebih dahulu. Ini selaras dengan pengumuman Jawatankuasa Pengurusan Bencana bahagian JPBB Bintulu supaya orang ramai mematuhi prosedur operasi standard bagi mengelak penularan pandemik COVID-19. Tinjauan kru unit komunikasi awam Sarawak di kilometer 18 Jalan Tatau Sibu pada Isnin mendapati sekatan jalan raya telah dilaksanakan oleh pihak polis, Angkatan Tentera Malaysia dan Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela. Ada di antara pemandu dan penumpang terpaksa berpatah balik kerana tidak membuat ujian RT-PCR dan disertakan dengan permit polis. Orang ramai yang hendak ke Bintulu atau melintasi bahagian itu sekali lagi diingatkan untuk mematuhi SOP sebagai langkah menyekat penularan COVID-19 di bahagian itu. Sekian edisi tengah hari bersama saya Al-Faris Jumri dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.